Assalamualaikum, jangan lupa subscribe Nasi Abang, tekan like, subscribe dan tekan lonceng. Assalamualaikum. Hai. Saya sangat nak makan nasi goreng. Teh tarik you all. Sebab kita dalam hari raya, satu memanglah kita boleh apa? Memanglah boleh masak. Tapi apa? Ibin tapau ni lagi apa lah? Tak tahu mungkin ni tak nak masak luar. Ya guys, yang ni ya nasi lemak kita. Kau rasa? Sebentar lagi akan dijamah ke dalam perutku. Ini yang transfer dekat dalam pinggan, okey? Allah, ya Tuhan, Allah. Lepas tu kita ada apa? Teh tarik. Kita boleh tadi lagi. Kita boleh tadi buat agak cair sikit. Baru lepas raya, tak tahulah kenapalah rasa nak makan nasi lemak. Sebenarnya boleh je masak, tapi rasa nak beli yang bungkusnya macam kat luar macam tu kan. Dah, alhamdulillah. Kurang, sekejap. Ini dia lain. Aku beli dekat kat jalan apa ni? Tak tahulah nama kedai kat tu apa. Itu pula tak boleh saya kat sini. Sekejap. Memang kita tahu tempat dia memang sedap. Dia punya feeling lain tau. Sebenarnya nak masak pun boleh, tak masalah. Tapi entahlah, mungkin rindu dah lama tak makan kat luar macam ni kan. Jangan menonton, jangan lupa subscribe, sahabat Jana, tekan like dan lonceng. Begitu kawan-kawan ya.